سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, terpuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji Allah Subhanahu wa Ta'ala karena yang pertamanya Allah masih bagi kita hidup pada hari ini seperti biasa. Alhamdulillah Allah masih bagi kita peluang kesempatan untuk beramal yang saleh semasa hidup di dunia yang bukanlah lama dan bukanlah nak cari apa-apa melainkan cari redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling betul kita cari ialah kesukaan atau bagi Allah suka dengan kita. Kita suka Allah itu penting, tapi yang lebih penting Allah suka kita. Kita salatnya penting, tapi yang lebih penting itu Allah salat karena kita bermaksud rahmat daripada Allah. Jaminan selawat atas Nabi itu rahmat daripada Allah Ta'ala. Kita redha Allah sebab kita redha Allah itu penting sangat-sangat. Tapi lebih penting bila Allah redha kita. Itu lebih penting. Kita puji Allah itu penting, tapi lebih penting untuk kita adalah Allah puji kita. Bagaimana Allah nak beri Allah puji kita? Cara yang Nabi tunjuk ialah kita jadi orang yang selalu berada dalam masjid. Jadi orang yang selalu melakukan ibadat. Jadi orang yang selalu dengan kefarduan yang Allah suruh dan Allah fardukan. Ini cara-cara nak jadi orang yang Allah sayang. Orang sayang kita bagus, tapi lebih bagus kalau Allah sayang kita. Allah kasih kita itu baik, tapi lebih baik kalau Allah kasih kita. Kita mau orang hina kita, lebih tak mau kalau Allah hina kita. Alhamdulillah. Jadi apa kita buat ni? Tuan muslimin semua, apa yang sebenarnya kita cari daripada hidup ni? Kita cari apa namanya? Satu soalan yang wajib kita jawab sebelum kita menjalani hidup sehari-hari, sebelum kita bangkit pagi sebelum keluar rumah. Elok kita tanya kita, aku ni nak cari apa dalam hidup ni? Sebenarnya aku cari apa? Cari nak bagi manusia suka ke atau nak bagi Allah suka? Cari nak bagi Allah redha ke atau nak bagi manusia redha? Cari nak bagi manusia seronok kita ke atau Allah yang seronok dengan kita? Jadi apa yang cari dalam hidup? Lepas dengan subuh kita cari apa? Makin pagi kita berkat main sembahyang. Alhamdulillah. Bagus, cukup baiklah kita pagi-pagi Allah izinkan kita masjid sembahyang Jumaat. Alhamdulillah. Bila Allah bangkitkan kita lagi pagi lepas main subuh, elok ditanya kita, Allah hidupkan aku ni, nak suruh aku buat apa? Allah hidupkan aku ini, Allah nak suruh aku buat bagi manusia suka ke atau
berbeza di antara nak bagi manusia suka dengan yang Allah suka. Berbeza sangat. Ada orang dia suka cara jaga manusia, dia tak kisah pada Allah, dia tak peduli. Janji orang suka dengan dia buat nak dia orang suka dengan dia. Padahal perbuatan itu kadang-kadang Allah marah, Allah murka. Maka ia berhenti dalam hidup kita ini kira akan bagi Allah suka. Manusia tak suka, tak apa, tapi Allah wajib. Kita wajib bagi Allah suka. Manusia tak boleh buat apa-apa pun, tak mudarat dan bermanfaat manusia itu melainkan dengan izin Allah. Baik, sekarang ni kita nak bagi Allah suka. Makin pagi-pagi kita kata kat kita sendiri, aku nak cari redha Allah. Maka ketika dia makin dia kata itu, hati dia, pandangan dia, pemikiran dia nampak Allah. Dia takkan nampak orang lain, dia takkan nampak pejabat manusia, tapi dia akan nampak pejabat Allah Subhanahu wa ta'ala. Cantiknya pagi-pagi sebenarnya subuh cantiknya. Tapi bila saya seorang, saya selalu pesan saya daripada tempat saya tidur, kita pesan dulu. Mari sama-sama kita faham hak yang Nabi minta, yang kita sebutlah sembahyang ini. Kita minta apa? Kita kata apa? Hak ucapan sembahyang ini kita kata apa? Bukan sembahyang ini sekadar bermain baca takbir bagi salam balik sebelum mula, katakan itu dia ada jauh berkebaikan. Jadi selama kita bersolat, selama kita bersembahyang ini, kita nak tahu apa yang kita kata. Sebab kita kata itu kita nak kena buat. Dan kita kata itu kita kena buat. Kita berkata ke bawah, kita cakap dan kita kata ke Allah. Nah, cuma kita tak rasa itu masalahnya. Manusia dia tak rasa. Dia kata apa ke Allah Ta'ala. Maka ilmu yang kita minta daripada Allah ini adalah ilmu rasa. Sebab rasa itu baru hakikat katanya. Rasa itu okey, tak rasa tak tahu. Kan? Orang buat pertandingan masakan. Kan? Kalau TV itu pada satu rancangan. Akmal Malaysia pun ada, negara pun ada dengan masak. Master Chef masak. Dia pun orang ramai masak, pakai lewat masak. Bila masak ni dia ada juri dia ada pengadil. Masak-masak main tak depannya. Dia cedok sikit, dia rasa sikit. Ada orang pakar, chef ni orang pakar. Dia cedok sikit, dia pun duduk dia nunggu-nunggu, itu dia komen. Yang ini cukup rasa manis, ada semua dah. Orang lain pula main, dia cedok rasa apa, dia boleh kepala. Ada bertiga apa, dia cedok, dia nunggu sikit-sikitnya. Tentu ada. Jadi pemenang ni sebenarnya ditentukan dengan rasa, bukan dengan hiasan, bukan dengan kita nampak dengan mata. Pemenang ni ditentu dengan rasa. Kalau hias ni pakai hias mata, tapi pemenang dia dengan rasa. Jadi kalau itu punya contoh, orang yang menang dengan Allah Ta'ala ni di depan Allah, salat yang menang ni ialah salat yang pada rasa.
Solat yang pada orang solat itu ada rasa. Kedua, Muslim Subhanallah, selama kita solat ini, apa kita rasa? Kita rasa makin cinta Allah, atau tak rasa apa-apa? Kita rasa makin sayang orang lain, sahabat kita sendiri, yang duduk sebelah kita kiri kanan, pandangan jemaah kita semua, orang kampung kita semua, kita sayang tak? Ketika sayang, bermakna solat itu solat yang kita rasa. Solat itu dia bukan untuk ramai-ramai, dia bukan ada ramai-ramai, dia bukan untuk seorang-seorang, dia untuk ramai. Jadi kita bersolat dia lama dah kita solat daripada saya ingat kita bagi pihak kita sehingga kita umur 15 kita solat dah. Sebelum itu kita solat. Cuma 15 itu kita jaga semua. Kita jaga pun masa umur 15 itu terleceh kita orang biasa lah. Umur 15 ni jaga terleceh, jaga terleceh begitu. Sepanjang kita solat pada umur 15 sampai hari ini, tentu ada rasa. Cuma soalan dia tuan-tuan rasa apa dengan solat ini? Duk sembahyang dia rasa apa? Dia rasa tamak ke? Dia rasa sombong ke? Dia rasa tamak ke? Dia rasa benci orang ke? Dia rasa kasih manusia lain ke? Dia rasa apa? Segi hukum hakam luar itu tuan-tuan dah faham dah. Rokok, sujud semua faham dah. Sekarang kita nak tahu kita rasa apa di hati. Ini masalah. Sebab pemenang yang kita menang dengan sembahyang, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Berjayalah orang-orang yang mukmin itu yang dalam sembahyang mereka khusyuk. Maksud khusyuk itu dia satu dia rasa sesuatu masa solat dia, maka dia jaga. Jadi kalau begitu ayatnya surah Al-Mu'minun ayat 1. Kalau begitu maksudnya kita rasa apa? Terus bayar kita rasa apa? Masing-masing rasa apa? Adakah terpaksa main masjid ini? Saya rasa tak. Masjid ini terpaksa apa? Tak. Tak terpaksa. Kalau paksa apa? Tutup duduk, kadang takkan duduk lagi. Tunggu solat pula. Balkui orang ngaji ni, satu kebaikan kita maghrib isya kita malam ni khususnya, satu benda yang baik mengaji kita maghrib isya ni, kerana kita termasuk dalam orang yang tunggu solat di antara solat. Ini cukup baik. So ada juga orang yang lepas maghrib, dia kata tak isya lagi, dia main bola. Tapi kita jadi orang yang tunggu maghrib nanti, tunggu isya, tunggu dengan ngaji. Kita dapat satu kelebihan, iaitu menanti salat di antara salat. Ini satu amalan orang soleh yang kita kata antara cara nak mati baik, cara nak mati yang elok, dia panggil husnul khotimah. Cara orang nak mati elok selalu dia di antara solat dan solat itu tunggu lohong asar kan, asar maghrib contohnya maghrib Indonesia kita tunggu dengan ibadah. Bertujuan Muslim semua kita bersolat sunnah, kita bersolat ini rasa apa? Kita rasa apa dengan solat itu? Adakah dia tahu hebat kata apa? Rasa
jalan yang sejuk ke kan. Yang sejuk itu pun ada rasa juga. Macam jalan yang sejuk tak rasa apa. Sekadar rasa aku tapi tak rasa manis apa tak rasa. Jadi adakah solat yang kita buat dia macam yang sejuk, atau dia ada satu yang kita telan dia rasa manis sedap, manis memang sedap, sedap. Kesedapan solat itu di mana? Daripada rasa. Rasa apa? Ini solat ada rasa apa? Satu yang wajib timbul dalam hati waktu mana kita solat itu ialah rasa sayang. Kena ada rasa sayang. Sebab kita sebut Allah yang Maha, Allah yang Maha, Allah yang Maha Penyayang. Ya, kita sebut Tuhan yang bernama Allah Ta'ala yang Maha Penyayang. Hari-hari kadang kita sembahyang seolah-olah minta, ya Allah, omaikan sikit sayang itu. Karena Engkau Tuhan yang Maha Penyayang, ya Allah, aku nak sikit. Sebab Allah firman dalam Al-Quran, kunu rabbaniyin. Satu ayat dalam surah Al-Baqarah, Allah berkata kunu rabbaniyin. Jadilah kamu itu sifat macam sifat Tuhan. Sifat kita ambil, kita ambil sifat Allah. Apa dia? Penyayang, pengambil, pengasih, pemurah, penyapa. Ini kita ambil. Atau sifat yang ada dalam sifat Asmaul Husna. Jadi, elok sangat kita jadikan amalan. Sebelum kita tengok dia berjalan. Saya syorkanlah dalam kereta ke, dalam beg ke, dalam apa ke, bagi ada Asmaul Husna. Bagi ada. Boleh buat teh kecil, pulang bukit, pulang beg, senang. Sebab kita bukan jadi gapai. Nas'aluka man huwa Allah, tak kata pula. Kita tak ada yang lain. Kalau tak gapai, kita bawa teh. Apa dia? Nama-nama Allah yang mulia, Al-Asmaul Husna, nama-nama Allah yang baik. Itu berada dengan aku. Kalau gapai, tak apa. Tak gapai, tak apa. Ambil dia pergi cari Asmaul Husna, stiker nama-nama kan. Dia minta boleh, dalam beg pun boleh. Bubuh dia senang, bila keluar dia senang. Habis bayar kita tak tahu, terus beli rumah ambil hotel tu, sebut tu dia Assalamualaikum warahmatullahi la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Sebut Al-Malik Al-Qudus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhajir Al-Aziz Al-Jabbar Al-Kabir. Sebut saja apa sebut. Sebut apa? Sebut nama Allah yang Maha Hebat. Karena mana? Karena kita nak jadi orang yang Allah Hebat tadi. Tak sebut nama Allah, pagi-pagi tak sebut nama Allah. Takkan tuan-tuan pagi-pagi lepas subuh, contohnya adalah Alhamdulillah, takkan pagi-pagi habis subuh jumpa kawan, sepak pasal kawan. Tak kenal itu pun. Kan? Nak pergi Allah Hebat, lepas semayang yang Allah Hebat dah. Jadi pun lupa Allah Ta'ala, pergi sebut pasal makhluk lain, cerita pasal Allah lain. Tapi buku lagi, dibuka guru orang. Pagi-pagi Alhamdulillah itu. Begitu bukan amalan yang Allah betul. Kita tak cari amalan yang Allah betul. Pasal subuh kita sebut nama Allah. Tuan-tuan, Allah. Kalau tengok kepada Asmaul Husna, pasal apa ulama suruh baca Asmaul Husna? Pasal apa? Soalan, kita beri soalan. Pasal apa Allah suruh,
Rasulullah Islam suruh kita ni baca ataupun beramal ataupun sebut al-asmaul husna itu bahasa Arab. Sebab orang yang banyak sebut nama Allah, orang banyak sebutkan nama Tuhan yang azim, yang agung, orang yang berbanyakkan sebut nama Allah yang al-husna itu, dia akan jauh daripada sifat binatang. Jauh. Allah akan buat begini juga. Nah, satu daripada keelokan dan kehebatan asmaul husna ialah akan jadikan orang yang baca pagi-pagi ke malam, Allah akan buat bagi dia tak jadi panggil binatang. Apa panggil binatang? Rosak. Kan? Binatang sudah rosak. Dia rosak. Ada binatang lagi lebah, binatang baik. Dia menyuburkan tanaman-tanaman. Dia tolong ambil dia bunga ni, dia pilih pokok bunga lain, dia pilih yang mana pokok bunga ni merah. Itu tak apa. Tapi ada satu binatang lain yang rosak. Kebanyakan binatang rosak. Jadi orang yang sebut nama Allah ni terkesan dengan sifat-sifat Allah tu, dia menjadi baik. Kita yang minta jadi baik, dia akan berminta akan jadi tu. Allahumma hdina fi man hadait. Benar. Takkan jadi Allah bagilah aku jadi orang yang paling jahat sekali. Oh, tak begitu. Tak pernah salah minta begitu. Ya Allah, aku ni bagilah anak aku jadi penjahat yang paling dikendaki dalam dunia. Tak pernah minta begitu. Siapa yang mau minta begitu? Ya Allah, bagilah anak aku ni jadi perompak, tak ada siapa minta begitu kan? Tak ada. Semua orang tak minta begitu. Bila tak minta jadi jahat, minta jadi apa? Allahumma hdina fi man hadait. Minta. Wa'afina fi man afait. Minta apa? Sebab itu salat saya sebut berkali-kali di tempat saya tak mana pun dalam minggu-minggu ni. Saya sebut dah sama. Kita sembahyang ni dia bukan takat baca. Bukan takat baca. Salat itu meminta, bukan sekadar membaca. So baca tak ada makna apa-apa. Ini kita minta. Antara kita minta ialah nak jadi orang baik. Antara kita minta ialah nak jadi orang baik. Ayah yang salat dia minta jadi ayah yang baik. Anak yang salat dia minta jadi anak yang baik. Isteri yang salat minta jadi isteri yang baik. Kenapa? Bos yang salat dia minta jadi bos yang terbaik. Pekerja yang salat minta jadi pekerja yang baik. Siapa-siapa yang bersalat dia minta jadi orang terbaik. Tapi bila bersalat jadi baik semua itu atau jadi lagi jahat. Maaf sekali lagi. Ada yang kita lagi salat lagi jahat, atau lagi salat lagi baik. Sebab salat tak pernah ajar kita untuk jadi jahat. Salat ajar kita jadi orang baik. Jadi orang yang sebab contohnya Allahumma hdina fi man hadait wa'afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait. Semua elok pun tak elok juga. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wala tak mau jahat, tak jadi baik. Hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin, minta jadi baik. Wa ma ana minal musyrikin, ya Allah, aku tak mau jadi orang musyrik. Ya Allah, tak mau jadi orang jahat. Ya, tak mau.
La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. La syarika lahu, aku tak syirik kepada Allah, aku tak boleh jahat. Wa ana minal muslimin, dan aku orang Islam yang terbaik. Tak ada orang Islam. Apa Islam yang terbaik? Nabi kata al-muslimun, yang terbaik itu adalah al-muslimun man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Muslim yang terbaik yang dapat redha Allah adalah orang Islam yang orang lain selamat daripada kata-katanya, mulut dia dengan tangan dia. Orang ini bertentram aman, tak kacau. Dia tak jadi orang yang bawa cerita orang. Dia tak jadi orang yang kata orang. Dia tak jadi orang yang memburuk-burukkan orang lain. Nak kata buruk, semua orang buruk. Nak kata baik, semua orang baik. Jadi Muslim yang terbaik, dan kata yang Muslim yang menjaga hak orang lain sampai orang lain semua selamat. Muslim yang terbaik kan? Bagaimana Muslim Islam? Kalau orang Islam faham ni semua tuan, minta jadi baik ini bermakna mau solat ni, mau solat. Kita rasa-rasa motor boleh tinggal kunci di motor. Bagi semua orang, dia berarti itu hak orang, bukan hak aku. Dia tinggal handset dia cari-cari tu ni hak orang ni. Dia jumpa ke jalan kawan-kawan dia main letak di masjid, buat pengumuman, tadi saya jumpa di sana. Pasal kita hak orang tinggal motor kunci, dengan motor kunci tu tak hilang. Rumah ni kena kita buka rumah, tak kunci rumah, tidur pun tak hilang. Pasal apa baik? Tapi hari ni mana orang baik? Mana orang baik? Kita ni kalau sembahyang ni, tuan-tuan, Allah Akbar, pegang-pegang tiang-tiang, tak salah tadi, kunci motor pun tak tahu. Kunci motor tak boleh lukis. Kalau dia main hubungan, tak bunyi kukai-kukai. Mana kunci motor? Allah, aku tinggi di motor orang. Mayang tu pakai apa? Pakai tubuh salam. Salam, habis pakai salam, tak ada duit, tengok motor. Kalau motor, lega motor ada kunci, lega tak ambil. Subhanallah. Jadi kalau orang yang salat, dia tahu dia minta apa, ini baik. Dan tuan, nak tak tengok orang jadi baik, kita jadi baik. Nak tak tengok orang kampung semua jadi baik. Tak mau saya tengok orang kampung semua bagus semua. Hasil solat ini yang Allah kata, kesan solat itu bagi orang semua kasih sayang. Sebab kita sembah Tuhan yang Maha Penyayang. Dan itu ada sifat-sifat Allah yang Maha Penyayang. Sebab sembah Allah yang Maha Penyayang. Tapi kalau sembah Allah yang Maha Penyayang, kita jadi orang yang Maha Pembenci. Kok mana jadi begitu kan? Dia tak mau kata tak kandung, dia tak berkandung, tak senari. Sembah Allah yang Maha Agung, yang Maha Kasih Sayang, Pengasih. Tapi kita tak jadi orang pengasih, jadi orang pembenci. Jadi orang yang tak ada kasih sayang. Nabi ada benda tak kena. Kerana solat nak bagi kita ada kasih sayang. Sama-sama sahabat, sama-sama kawan. Aku susah, aku senang. Aku tak kena orang susah, sebab aku sayang sama sayangku. Ini adalah masyarakat Islam yang kita nak bina dengan solat yang Allah perlukan 5 kali ini. Sebagai seorang belia, kita redha Allah itu penting, tetapi lebih penting redha Allah untuk kita. Yang itu kita cari, yang itu yang kita cari sekarang. Maka Allah redha orang mana? Allah redha dengan orang yang selalu bersifat dia. Sebab Allah kata, kunu rabbanihi. Kamu jadikan engkau itu bersifat dengan sifat Rabb, sifat Tuhan.
Jadi soalan dia, kita semua Allah punya nama Tuhan yang Maha Penyayang, dan sebut nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam salat itu. Nabi yang Allah kata, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi yang mau rahmat. Rahmat mana? Kasih sayang. Nabi kita Nabi yang kasih sayang. Allah Tuhan Maha Penyayang. Mereka kita tak kasih sayang. Tak betul. Tak betul. Ada benar tak kena. Ada benar, ada benar tak kena. Kan? Maknanya tuan-tuan, benar jika acuan kita kata acuan karipap, kiriman keluar main puluh udang, tak ada. Pasal acuan dia boleh. Tak ada. Dia mesti ada benda tak kena. Boleh jadi benda hari, jadi benda pelik. Kalau kambing beranak ayam, pelik. Mana boleh? Dia takkan terima akal. Macam mana kambing boleh beranak ayam? Tak mustahil pada Allah. Tapi akal kita kena takkan. Bagaimana kita hamba sama? Soalannya, kita hamba sama. Terus jawab soalan biasa. Kita hamba sama? Hamba? Mengaku hamba Allah? Okey, hamba Allah. Umat siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah dan Nabi Muhammad sifat mereka, sifat Allah Maha Penyayang, sifat Nabi Penyayang. Kita umat yang tak diikuti. Betul tak kita ni? Umat Muhammad atau hamba Allah? Anak kita tuan, yang lahir daripada ayat tulang sulbi tuan-tuan kita semua, tentu ada sifat kita. Ya, tentu ada sifat kita. Kalau perempuan pandai masak macam mak dia. Kalau rajin mungkin macam ayah dia. Mesti sifat dia. Tiba-tiba pelik kan. Kalau dapati anak kita sifat yang busuk tak macam kita. Pelik. Ya, tentu pelik. Bila mana sifat anak ni tak macam kita. Kita pun betul anak aku. Dia tak macam kita pun. Lain muka, lain kulit, lain sifat kita, penyebab dia perempuan, mak dia penyebab dia perempuan. Itu dua benar ni. Itu ada benda tak kenal. Jadi bila mana Allah ini Tuhan yang Maha Penyayang, Nabi yang rahmat penyayang, jadi umat Muhammad dan hamba Allah tak penyayang. Karena ada benda tak kenal. Maka benar ada benda tak kenal. Tangan tak kenal, bukan tak kenal pada Allah, bukan tak kenal kepada Nabi, tak kenal kepada orang yang tak bersifat dengan sifat Nabi dan sifat Allah Taala. Anak yang tak bersifat dengan sifat ayah, anak ni anak yang tak dapat bayar orang ayah. Hamba yang tak sifat dengan sifat Allah dan umat yang tak sifat dengan sifat Nabi, susah tak dapat bayar Allah dan bayar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Susah. Jadi mari kita faham apa kita buat ni. Solat ni nak pergi ke mana? Solat bukan kutip hutang, bukan solat nak kutip harta, solat bukan nak kutip pahala. Bukan. Solat ni tempat kita nak mengadu kepada Allah tentang kesalahan kita, tentang sifat buruk kita, supaya Allah tukar menjadi hamba yang bebas. Kita minta Allah tukarkan kejahatan kita selama ini jadi orang yang elok. Dan Alhamdulillah kita kenal siapa kita. Dulu kita bukan macam ni, tapi mungkin sebab kita doa kepada Allah, doa mohon ayah kita untuk kita, Allah tukar kita jadi orang masjid yang ini. Orang yang solat, orang yang main ibadat, orang yang main Tadi saya sempat tadinya pagi-pagi mufti wilayah ada dan saya tadi pagi-pagi di mana ke Pondok Dr. Zulkifli. Pagi tadi ingat dengan Pondok Alhamdulillah. Dia main itu saya
Kita tahu lah, dia itu sibuk. Saya jumpa dia 2 tahun lepas. Waktu mana saya ada dengan program TV Hijrah dulu 2 tahun lepas. Jumpa dia di sana. Itu dia tanya-tanya kita, macam buat apa? Saya tanya dia buat baulah itu. Dia tak apa. Nanti ada nak pergi tempat itu. Dia cakap saya, ramai lah. Saya pun tak tahu kata dia sibuk, abang jadi mufti pula dia jadi sibuk lagi dia. Tiba-tiba tu selang 2 minggu lepas, hujung bulan 11 dia telefon. Dia kata kita ada ramu, ada belum tempat kau. Ya Allah. Lepas tu kita hidupnya orang yang cukup tawaduk boleh datang sampai tempat kita. Ya Allah, saya kata patut aku yang minta sampai, ni hak yang minta sampai ke aku. Subhanallah. Orang hebat, orang yang memenuhi sifat-sifat yang berbeda. Saya kata ni Dr. Datuk, dia kata Datuk ni kawan dalam masa di Syria tu, ya, sama ada Cik Imam kita sama dia tadi sekali dia masa di Syria tu. Jadi dia kata saya, dia kata boleh tak anda nak tempat itu? Aish, patutnya kita mau solat bagi dia. Dia pula tahu ada ni nama saya kata Allah. Kalau orang tua kata kalau kecil ni umur ni, apa kata dah apa? Tempat tangan kecil adalah yang kecil adalah apa? Padang pulau adalah apa? Saya kata kalau doktor nak main ni. Saya sangat saya tahu anak tahu tak sebut. Sebab dia pun main begitu ni, main dekat setengah jam lah. Pasal balik ke saya tu, dia kena tawaf. Awal balik ke kedua ada mesyuarat dengan Jakir, dengan kabinet, ada syarat apa-apa lah. Saya boleh. Baik, dia cerita dia sembang yang kata dia nak tadi kuliah waktu patutnya habis dia tapi ketopang cakap kita ada kesekian. Kata macam mana betul kita mula ke 8 setengah ke 9 ke 10 nak berhenti ke 9 ketopang naik tak apa tapi kena orang VIP tak ada masalah mana kalau tabang temu orang jadi kita apa tabang ketua PT dia tak apa lambat sikit pun dia bantunya. Pasal dia pada hak orang VIP di China, dia hantar atas segala pasti nak dapat betul. Kalau tabang semua tu bukan orang kalau tabang dia sudah 5 minit tu 10.30 sampai tadi 10.45 masuk tu ini ada boarding siapa tak masalah. Dalam mereka tu saya tahu dia kata ada satu orang di Kuala Lumpur, cerita ni nak cerita hari ni satu orang di Kuala Lumpur dia kata orang yang bukan orang yang elok awal dia, bukan orang yang soleh, bukan orang kaki sembahyang. Tapi orang kaya ada bisnes yang besar, bisnes besar. Tapi tak ada sembahyang dia orang. Tapi bila Allah nak bagi hidayah kepada dia, subhanallah. Dan kalau Allah bagi hidayah kepada dia, doktor kata saya, mufti bagi tahu kepada dia. Bila Allah nak bagi hidayah, waktu mana doktor mufti wilayah ni bagi khutbah dan tazkirah Jumaat 2 minggu lepas, cerita pasal mati, cerita pasal jadi hamba Allah yang baik dan mati yang Allah bagi hidayah kepada dia pun rasa tak terjadi. Hidup aku ni mengaku banyak dari kami yang Allah nak bagi ni. Kalau Allah nak bagi kau susah pun, kau susah pun. Orang tak salat, orang tak ibadat, tiba-tiba Allah bagi dekat dari saya, Allah bagi kepada satu asal dan jadi hamba Allah. Maka dia berkata jadi yang ini kamu dah. Tak kesudah aku ni mati bila-bila masa pada dia. Apa ibadat pun tak banyak benar, salat pun tak banyak benar, zakat pun tak keluar. Jadi orang kaya ni
Doktor kata dia kata, orang kaya ni main jumpa dia. Jumpa dia kata, nak keluar zakat. Nak keluar main mana? Tanya doktor tanya pendapatan banyak mana? Setahun.